Sultan Brunei Sultan Hassanal Bolkiah berangkat pulang ke Brunei selepas menamatkan lawatan kerja selama tiga hari ke Malaysia sejak Isnin lalu. Baginda berlepas dari Pangkalan Udara Tentera Udara Diraja Malaysia TUDM jam 9.45 pagi tadi. Menyaksikan Baginda berlepas ialah Menteri Hal Ehwal Ekonomi Datuk Seri Muhammad Azmin Ali. Baginda semalam mengadakan pertemuan dengan Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad di bawah rangka kerja perundingan tahunan pemimpin Malaysia Brunei di Putrajaya. Antara lain, pertemuan itu membincangkan hubungan dua hala kedua-dua negara dan isu yang membabitkan kepentingan bersama. Baginda juga menyaksikan majlis menandatangani Memorandum Persefahaman MOU antara Malaysia dan Brunei. Mengenai pergerakan tahanan sebelum menghadiri majlis makan tengah hari yang dihoskan Tun Dr. Mahathir dan isteri Tun Dr. Siti Hasmah Muhammad Ali bagi meraihkan Baginda di Seri Perdana.